Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallimu taslima amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah summa alhamdulillah, pada pagi hari ini kita kembali dipertemukan Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan ya. Yang mana ini merupakan siri yang ke-62. InsyaAllah kita masih berbincang berkenaan dengan ilmu nahu ya. Jadi ini sudah hampir kita masuk pada penghujung, tuan-tuan. Ya, pada penghujung insyaAllah masih ada berbaki beberapa tajuk lagi sehingga kita menamatkan ya pengajian ilmu nahu kita insyaAllah, tuan-tuan ya. Jadi saya lihat dulu, tuan-tuan. Pada pagi ini sudah ada Puan Hamidah, Puan Nur Aizan, Puan Zalina ya. Baik, jadi saya nak tuan-puan tulis dulu di ruangan komen suara dengar tak dengar, tuan-puan. Ya, suara saya dengar tak dengar, pastikan dulu tuan-puan sila ya. Sebelum kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini, tuan-puan. Baik. Puan Azizi ada juga Puan Azizi pada pagi yang berbahagia ini ya. Suara jelas, tuan-puan ya, dengar tuan-puan ya. Baik, kalau jelas, kalau dengar, kita mulakan kelas kita pagi ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Baik, tuan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada Puan Siti Rohayu Mangkujan, ada juga Puan Puan Fahriyah ya, Puan Hamidah ada juga pada pagi hari ini. Puan Rin Hasan ada juga. Saya ucapkan selamat datang, selamat bergabung kepada semua peserta. Ya, baik tuan-puan. Minggu lepas kita dah bincang berkenaan dengan munada. Ya, kita dah habiskan bab berkenaan dengan munada ya. InsyaAllah hari ini saya akan bincang berkenaan dengan satu hal yang baru, tuan-puan, yaitu Zonna wa akhawatuha. Itu tajuk kita pada muka surat 89 bagi tuan-puan yang mempunyai buku table nahu Al-Fatih ya. Baik, kita bincang berkenaan dengan Zonna ya, Zonna wa akhawatuha. Wa akhawatuha. Nah, fokus, ambil perhatian tuan-puan. Ni Zanna wa akhawatuha. Boleh ya? Nah, sekarang tuan-puan fokus. Yang mesti kita faham terlebih dahulu, tuan-puan. Yang mesti kita faham terlebih dahulu ialah Zanna ini nanti Zanna wa akhawatuha, Zanna dan saudara-saudaranya ini nanti, tuan-puan ya, dia ini termasuk kepada bab an-nawasikh. Dia juga masuk an-nawasikh. Ya, an-nawasikh. Baik. Apa itu an-nawasikh? Kita dah bincang. An-nawasikh ini adalah nanti
yang merubah ya daripada mubtada dan khobar. Nih ya, mubtada dan juga khobar. Ya, fokus sobat, ambil perhatian ya. Baik. Mubtada dan khobar. Ya, baik. Asal i'rab mubtada dan khobar ini i'rabnya apa tuan-tuan? Dia sama-sama dibaca apa? Tulis di ruang komen dulu, sila. Mubtada dan khobar asal i'rabnya dia rafa ke, nasab ke, atau jar. Tulis di ruangan komen sila. Dah. Nak bagi nampak kepada tuan-tuan. Asalnya macam mana? Asalnya dia rafa, betul Wan Fahriyah? Ya, mantap. Dua-duanya rafa, tuan-tuan. Mubtada dia rafa, ya kan? Ya, rafa. Khobar pun dia rafa. Ya, rafa. Baik, fokus tuan-tuan ya. Sekejap. Asalnya dua-dua rafa nih. Asalnya dua-dua rafa. Baik. Ini rafa. Ini juga rafa. Dah. Tapi nanti akan ada asal mubtada rafa. Ya, contoh misalnya ialah misalnya patah perkataan misalnya Muhammadun. Ya, Muhammadun mahirun. Muhammadun mahirun. Baik, Muhammadun mahirun. Muhammadun sebagai mubtada, mahirun sebagai khobar. Muhammad itu orang yang mahir. Muhammad itu orang yang mahir. Ya, baik. Nah, sekarang fokus ambil perhatian. Tapi nanti akan ada tuan-tuan an-nawasikh inilah. Ya. Bab tentang ya yang masuk kepada mubtada dan khobar dan dia akan merubah hukum asalnya. Itulah yang disebut dengan an-nawasikh. Apa yang kita belajar? Ada inna dan juga ada kana. Nampak tu? Kita dah bincang ada inna dan juga ada kana. Ya, baik. Inna tuan-tuan, inna dan juga kana ini mubtada dan khobar nanti akan berubah menjadi isim inna dan khobarnya. Kan macam tu, ya? Isim inna dan khobarnya. Kana juga akan menjadi ada isim kana dan khobarnya. Plus khobar, ya? Yang mana isim inna dan isim kana asalnya mubtada. Khobar inna, khobar kana asalnya khobar. Ini asalnya kan? Dah. Isim inna mesti dibaca apa tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Sila. Dah. Masih ingat tak? Isim inna mesti dibaca apa dulu? Dia merofakkan ke atau menasabkan ke atau menjarkan. Dibaca apa? Ya. Nampak? Isim inna dia dibaca nasab. Sementara khobarnya tetap rofa. Ya. Isim inna dia dibaca nasab, sedangkan khobarnya tetap rofa. Boleh tuan-puan ya? Dah. Sementara kana isimnya tetap rofa. Isimnya tetap rofa, khobarnya yang berubah menjadi nas. Dah nampak? Boleh tuan-puan ya? Boleh tuan-puan ya? Jadi asal mubtada dan khobar dua-duanya rofa. Ada inna, asal mubtada rofa berubah jadi nasab, khobar tetap rofa. Dapat ada kana dan saudara-saudaranya, isimnya tetap rofa, khobarnya berubah jadi nasab. Tuan-puan dapatkan perubahan di sini. Berubah yang asal mubtada tadi dan khobar dari rofa menjadi lain, tuan-puan. Itulah yang disebut dengan an-nawasikh.
Ya, boleh tuan-puan ya? Baik. Muhammadun mahirun. Ketika mana ada inna, maka jadi inna Muhammadan mahirun. Ini jadinya. Kalau ada inna, kalau ada kana Muhammadun, kana Muhammadun mahir. Nampak tuan-puan? Berubah Muhammadun mahirun. Ada inna, khobar isim innanya berubah, asalnya mubtada. Ada kana, khobarnya berubah, asalnya khobar ini. Dah tak rofa lagi. Dah setakat ini dulu. Ingat tak ingat lagi tuan-puan? Tulis dulu, sila. Dah ya. Itulah yang disebut an-nawasi. Dia masuk kepada mubtada khobar tu dan dia akan merubah hukum asal mubtada dan khobar. Dah. Ya cuma istilahnya nanti kan berubah. Jadi isim inna, jadi khobar inna, jadi isim kana, jadi khobar kana. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Dah. Ingat tuan-puan ya? Dah. Baik. Sekarang ada lagi satu, ada lagi satu yang masuk kepada mubtada dan khobar. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Dah. Apa dia yang masuk kepada mubtada dan khobar? Itulah yang disebut zonna wa akhawatuha. Ini yang akan kita bincang pada pagi hari ini. Zonna wa akhawatuha. Boleh tuan-puan ya? Saya padam ya? Saya padam tuan-puan. Nah, fokus ambil perhatian. Baik. Saya padam tuan-puan. Baik ya. Ini dia. Baik. Dah. Kalau zona dan saudaranya lain lagi tuan-puan. Nih. Zona dan saudaranya lain lagi. Baik, fokus ambil perhatian. Asalnya rafa' mubtada, khobar juga rafa'. Ya. Kalau zonna dan saudaranya nanti ini tuan-puan. Dah, fokus ya. Dia akan menyebabkan mubtada. Mubtada dibaca nasab. Dibaca nasab. Fokus tuan-puan. Dan juga khobar. Khobar juga dibaca nasab. Dah. Maka ketika ada zona dan saudara-saudaranya, mubtada asalnya rafa', dia akan jadi nasab. Khobar yang asalnya rafa', dia juga akan menjadi nasab. Maknanya apa tuan-puan? Zona dan saudara-saudaranya ini nanti, dia akan menjadikan mubtada itu sebagai maf'ulnya, khobar juga sebagai maf'ulnya. Ada maf'ul pertama dan ada maf'ul kedua. Dah, setakat ini jelas tak jelas? Tulis di ruang komen sila. Sila tuan-puan. Dah, jelas tak jelas? Jadi zona ini nanti tuan-puan, dia akan menasabkan mubtada dan menasabkan khobar. Maknanya tuan-puan akan ada dua maf'ulnya nanti. Dah ya. Baik. Ada kilauan bintang. Selamat datang kilauan bintang ya. Jelas tuan-puan ya? Setakat ini jelas ya. Mudah saja, tak susah. Tak susah mana. Dah, boleh ya? Dah. Maknanya apa tuan-puan? Maknanya zona ini dia masuk kepada fa'il nanti. Dah. Zona ini dia masuk kepada fa'il. Zona dan saudara-saudaranya, dia adalah fa'il. Dan dia nanti akan ada dua maf'ul.
Jadi ada tuan-puan, fi'il itu yang punya satu maf'ul dan ada juga fi'il yang punya dua maf'ul dan lebih. 3 maf'ul ada juga. Itu dalam bahasa. Boleh tuan-puan ya? Dah. Sekarang tengok. Contoh. Contoh. Zonantu. Ya. Zonantu. Baik ya. Saya padam dulu tuan-puan. Zonantu Muhammadan. Ya. Zonantu Muhammadan mahiran. Dah. Zonantu Muhammadan mahiran. Dah. Apa maksud zonantu? Aku mengira. Aku mengira. Ya. Aku mengira. Aku menyangka. Dah. Zonantu, aku mengira. Dah. Muhammadan, Muhammad lah. Ya Muhammad. Mahiran, mahir. Dah, sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Zonantu ada tak bersambung dengan dhamir di hujung? Tulis di ruang komen sila. Ya. Ya baik. Jauh tertinggal kereta api Kilauan Bintang ya. Tak apa, InsyaAllah tengok rakaman. Dah. Zonantu, aku mengira. Ada tak bersambung dengan dhamir di hujungnya? Ada. Dah. Kaedahnya ketika fi'il bersambung dengan dhamir di hujung tuan-puan, dhamir itulah yang jadi fa'il. Selalu kita sebut. Ketika ada fi'il bersambung dengan dhamir di hujung, dhamir itulah yang jadi fa'il. Zonantu, aku mengira. Dah ya, aku mengira. Dah, siapa yang mengira? Aku. Ada fi'il, ada fa'il. Dah. Muhammadan. Ni. Muhammadan ini, kenapa dia dibaca nasab tuan-puan? Tulis di ruang komen sila. Dah. Muhammadan ini, kenapa dia dibaca nasab? Tulis di ruang komen sila. Dah. Sila. Kenapa dia dibaca nasab? Ya. Kenapa tuan-puan? Apalagi kalau bukan jadi apa? Jadi maf'ulun bih. Dah. Dia jadi maf'ulun bih. Ya, jadi maf'ulun bih. Aku telah mengira. Zonantu Muhammadan, Muhammad. Aku telah mengira Muhammad mahiran. Ni. Mahiran ini tuan-puan, dia juga dibaca nasab disebabkan oleh apa? Dia juga menjadi maf'ul. Ni. Dia juga menjadi maf'ul daripada si zonna ini. Ya, ni kan zonna asalnya ni. Zonantu. Boleh ya? Jadi tuan-puan, Muhammadan dibaca nasab sebab jadi maf'ul pertama, sedangkan mahiran dibaca nasab sebab jadi maf'ul kedua. Asalnya apa tadi? Asalnya Muhammadun mahirun. Asalnya dua-dua dibaca rafa', tapi disebabkan ada zonna, maka yang Muhammad dibaca rafa' jadi nasab, mahir dibaca rafa' jadi nasab. Dua-dua berubah jadi maf'ul daripada si zonna ini. Dah ya. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Puan Faria, mahiran ini tak boleh ke jadi na'at. Dia di dalam ini jadi maf'ul. Disebabkan oleh apa? Ada zonna di sini. Zonna itu dia akan menasabkan. Ya? Akan menasabkan dua maf'ul. Dah. Boleh ya? Tulis di ruangan komen tuan-puan. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Jelas tak jelas? Sila. Tak susah mana? Tak susah mana tuan-tuan? Dah. Jadi zonna dan saudara-saudaranya nanti akan menasabkan dua maf'ul. Boleh ya?
asal mubtada dan khobar, tapi ada zona nanti mubtada dan khobar. Dua-duanya akan berubah menjadi maf'ul. Jelas ya? Jelas ya? Mudah saja, tak susah teman. Nah, sekarang kita tengok zona dan saudaranya itu apa saja. Kita nak tengok saudara-saudaranya itu siapa. Itu yang perlu kita perhatikan. Nah, saya padam tuan-tuannya, jelas ya? Baik. Dah. Dia tak susah tuan-tuan. Ini perkara yang cukup mudah. Cuma tuan-tuan perlu perhati saudara-saudaranya itu apa nanti. Dah ya. Yang punya buku table Nahwu Al-Fatih ada di muka surat 89. 89. Baik. Oke, tuan-tuannya. Muka surat 89. Nih. Zona dan saudara-saudaranya ini tuan-tuan, dia terbagi dua. Dah. Ada namanya af'alul qulub. Ini istilah saja, jangan risau. Af'alul qulub. Jangan risau tuan-tuan. Ya, af'alul qulub. Ada namanya ya af'alut tahwil. Ya, af'alut tahwil. Baik. Dah, af'alut tahwil. Ya. Fokus, ambil perhatian. Dah. Apa yang dimaksud dengan af'alul qulub? Apa maksud qulub tuan? Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, ya Tuhanku, jangan engkau condongkan hati kami ini kepada kesesatan. Rabbana la tuzigh qulubana. Apa maksud qulub tuan? Qulub dia diambil daripada qalbu. Qalbu. Apa maksud qalbu? Apa maksud tuan? Ya, hati. Ya, af'alul qulub ini bermakna ini adalah pekerjaan hati. Bolehkah hati bekerja? Maksudnya ialah fi'il yang nanti dilakukan khusus oleh hati kita. Dah. Apa maksudnya tuan-tuan? Maksudnya ialah tuan-tuan, maksudnya ialah nanti fi'il berkenaan dengan hati, contohnya mengira, menyangka. Itu kan hati semua tu. Hati semua yang bekerja tuan-tuan. Tak ada yang menyangka itu tangan. Aku menyangka tapi pakai tangan, tak ada. Istilah pakai hati. Boleh ya? Itulah yang disebut dengan af'alul qulub. Dah, boleh ya? Boleh. Ini khusus untuk pekerjaan hati. Pekerjaan hati tuan. Af'alut tahwil. Nih. Af'alut tahwil, sila tuan-puan fokus, ambil perhatian. Ya baik. Jadi af'alut tahwil ini nanti tuan-puan. Nih. Af'alut tahwil dia adalah fi'il. Ya, fi'il yang akan menyebabkan perubahan. Yang akan menyebabkan perubahan. Itu yang dimaksud dengan tahwil. Kalau qulub, dia fi'il berkenaan dengan hati. Kalau tahwil tuan-tuan, dia adalah fi'il yang akan menyebabkan perubahan pada asalnya. Contoh, menjadikan. Ya, menjadikan itu kan merubah tuan-tuan. Merubah dari asal ke bentuk yang lain. Boleh ya? Itu yang disebut dengan af'alut tahwil. Dah. Fokus, ambil perhatian. Baik. Af'alul qulub. Dia ada zonna, ya, ro'a. Fokus teman ya, ro'a. Alima. Dia banyak. Dara. Ya. Kemudian ro'a, alima, dara, ta'allam. Ya. Baik, ta'allam. Dia banyak tuan-tuan ya. Ta'allama. Baik, fokus tuan-tuan ya. Kemudian ada apa lagi? Yang popular saja, zonna. Ya, zonna. Kemudian ada hasiba.
Hasiba. Yang popular. Dia banyak tuan-tuan, dia ada banyak. Kalau tuan-tuan tengok muka surat ke-89 ada banyak. Kalau pelajar-pelajar at-taqwa dia selalu buat lagu tu. Ra'a alima daro ta'alam. Ya. Alfa wajada zonna hasiba hajaja Allah. Saya pun tak hafal tuan-tuan apa lagu dia ya. Itu dia. Ini berkenaan dengan af'alul qulub. Bermakna ini semua pekerjaan hati. Ro'a itu boleh diterjemahkan kepada melihat, yakin. Ya, yakin. Alima, mengetahui. Kemudian daro, menyangka. Ta'alam, tahu. Zona, mengira. Hasiba, menyangka. Dia sama-sama. Semua ini adalah pekerjaan hati. Ya, pekerjaan hati tu. Baik. Kalau af'alut tahwil, ini yang popular. Ja'ala. Ya, ja'ala, menjadikan. Kemudian ada ittakhadha. Ya, ittakhadha. Baik ya, ittakhadha. Ya, ittakhadha. Ya, ittakhadha. Kemudian ada apa lagi tuan-tuan? Kemudian ada ja'ala, ittakhadha. Kemudian taroka. Taroka. Baik, fokus, ambil perhatian. Yang mana ini semua ada banyak. Semua ini ada banyak tuan-tuan ya. Baik. Ustaz, apa maksud CS? CS itu maksudnya saudara-saudaranya. Tuan Mazlan ya, CS itu dimaksud ialah saudara-saudaranya. Ya. Jadi kalau tuan-puan jumpa nanti di dalam Al-Quran, nih ada banyak patah perkataan ini. Macam mana kami nak hafaz? Ustaz, tak perlu dihafaz tuan-puan. Dia tak perlu dihafaz ya. Saya akan tunjukkan yang popular dengan tuan-puan. Jangan risau ya. Baik. Tapi tuan-puan, yang mesti kita faham apa kaedahnya ialah ketika mana tuan-puan jumpa fi'il ini, semua ini adalah fi'il tuan-puan. Ketika mana tuan-puan jumpa semua fi'il ini, kaedahnya apa tuan-puan? Dia akan menasabkan dua maf'ul. Boleh ya? Dia akan menasabkan dua maf'ul. Itu kaedah yang paling penting yang mesti kita pegang tuan-puan. Boleh ya? Ini ada banyak. Af'alul qulub, af'alut tahwil. Tak tahu tuan-puan af'alul qulub pun tak ada masalah. Tapi yang penting tuan-puan faham kesemua ini adalah fi'il yang akan menasabkan dua maf'ulnya. Tulis di ruangan komen tuan-puan. Nampak tak nampak? Sila. Nampak tak nampak tuan-puan? Dia ada banyak memang. Tapi yang popular ni. Ja'ala. Kemudian ada ro'a. Ini popular tuan. Alima. Ini popular ya. Ya. Dah. Nampak tuan ya? Nampak ya? Dah. Mudah tak susah. Dah. Yang paling penting apa? Yang paling penting ialah teorinya, asasnya. Tuan-puan dapatkan bahawasanya kesemua fi'il ini menasabkan dua maf'ulnya. Itu yang paling penting. Itu yang paling penting ya. Dah. Saya padam ya. Saya padam tuan-puan ya. Saya nak masuk kepada contoh-contohnya yang ada di dalam Al-Quran. Boleh ya? Tak susah, mudah saja. Saya padam tuan-puan ya. Saya padam. Dah. Itu saja, menasabkan dua maf'ul. Selesai. Tak payah pening-pening tuan-puan. Ya, tak payah pening-pening. Baik. Saya padam. Dah, saya padam tuan-puan. Baik ya. Fokus, ambil perhatian. Dah, sekarang tuan-puan fokus, ambil perhatian. Misalnya di dalam Al-Quran. Ya, baik. Innahum. Ya. Innahum yarawna.
Innahum yarawnahu. Ya, innahum yarawnahu ba'ida. Ya, yarawnahu ba'idan. Ya, wa narahu. Ya, wa narahu. Ya, yarawnahu wa narahu. Ya, wa narahu qariban. Dah. Tuan-puan boleh tengok ya surah Al-Ma'arij. Ini surah Al-Ma'arij. Al-Ma'arij. Baik, fokus ambil perhatian. Baik. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Boleh tuan-puan tengok surah Al-Ma'arij ayat 67. Ya, sekejap tuan-puan. Al-Ma'arij ayat 67. Fokus tuan-puan, ambil perhatian ya. Al-Ma'arij, saya tengok dulu 67. Sekejap tuan-puan ya. Al-Ma'arij ayat 67. Nah, fokus, ambil perhatian dulu. Tengok dulu tuan-puan. Ya, baik. Dah. Innahum yarawnahu qariban wa narahu. Innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Dah. Dari ayat ini tuan-tuan. Dah. Dari ayat ini ada tak kira-kira tuan-puan jumpa zona dan saudaranya? Tulis dulu di ruangan komen sini. Dari ayat ini menurut tuan-puan, ada tak tuan-puan jumpa zona dan saudara-saudaranya tadi? Ada ke tak ada? Cuba tuliskan dulu di ruang komen. Sila tuan-puan. Ya, sila. Ada ke tak ada? Puan Rubiah kata ada, Puan Fahriyah kata ada. Ya, baik. Kalau ada yang tuan-puan dapatkan, yang tuan-puan jumpai zona dan saudara-saudaranya ini tuan-puan, mana dia? Tulis di ruangan komen saya. Dah. Kalau tuan-puan jumpa zona dan saudaranya, mana dia? Tulis di ruangan komen saya. Dah, sila tuan-puan. Mana dia? Mana dia? Ni. Mana dia? Ni dia. Yarau. Ya. Yarau. Dah. Ya, innahum yarawnahu. Yarawna. Ni. Yarawna. Dah ya, baik. Asalnya kan ro'a tuan-puan. Ya ro'a. Baik, fokus ambil perhatian. Ro'a. Ni. Ro'a. Yarau, ro'a. Yarau. Yarawna. Sekarang saya tanya. Yarawna ini tuan-puan, dia bentuknya fi'il madi ke atau fi'il mudhari'? Tulis di ruang komen. Sila. Dah. Ni yarawna. Yarawna. Fi'il madi ke atau fi'il mudhari'? Tulis di ruang komen. Sila tuan-puan. Madi atau mudhari'? Madi atau mudhari'? Madi atau mudhari'? Sini. Dia adalah fi'il. Dia adalah fi'il apa? Dia adalah fi'il mudhari'. Mantap. Dia adalah fi'il mudhari'. Kenapa tahu fi'il mudhari'? Ada ya di sini. Dah, ya. Kalau dia fi'il mudhari' tuan-puan, bersambung tak bersambung dengan dhamir? Ada tak dhamir di ujungnya? Tulis di ruang komen. Tengok, fokus. Fi'il mudhari' dhamirnya apa saja? Ada waw, ada alif, ada ya. Ada tak bersambung dengan antara tiga dhamir ini? Waw, alif, ya. Ada ke tak ada? Ada. Tu Puan Anissa. Tu kan dah terkena tu. Dia na ini bukan domirnya. Na itu bukan domirnya. Yang jadi domirnya itu kalau tak waw mati, alif, ya. Antara tiga ni. Na bukan domir. Na bukan domir.
Ya, na bukan domir daripada fi'il mudhari. Dah. Ada ke tak ada? Ada. Ni nampak tuan-tuan. Yarau. Nampak? Yarau. Ada bersambung dengan domir kan? Dah. Ada ya di depan. Ada waw di hujungnya. Dah, maksudnya ada waw jamak. Ada ya di depan, ada waw jamak. Kalau ya bertemu dengan waw jamak, maka domirnya yang sesuai apa? Tulis tu. Ada ya berjumpa dengan waw jamak. Ketika ya disandingkan dengan waw jamak, maka yang sesuai domirnya apa tuan-puan? Sila. Ini tinggi sikit. Ya berjumpa dengan waw jamak. Ya berjumpa dengan waw jamak. Apa yang sesuai? Yang sesuai domirnya apa? Iya. Mantap. Puan Aziza, Puan Zainab, Puan Siti Rohayu. Mak Engkujan. Mantap. Ketika ada ya berjumpa dengan waw, itu hum. Hum tuan. Tapi ketika ada ta berjumpa dengan waw jamak, itu antum. Itu bezanya. Itu beza antum dengan hum. Kalau hum ya di depan, kalau antum ta di depannya. Dah, boleh ya? Nah, sekarang innahum yarawnahu. Yarawnahu. Yarawnahu ini tuan-puan, ro'a ini boleh dimaksudkan ialah meyakini. Bukan melihat, meyakini. Ya, meyakini. Baik. Af'alul apa? Af'alul qulub. Ya, pekerjaan hati. Baik. Hu. Dah, hu. Di dalam ayat ini, innahum yarawnahu, sesungguhnya mereka meyakininya. Nya ini jadi apa di dalam ayat? Tulis di ruang. Nya yarawnahu. Hu ini jadi apa dalam ayat? Tulis di ruang. Ini apa tuan-tuan? Ini ayat 6, ini ayat 7. Wa narahu qariban. Ini ayat 7. Dah. Wa narahu qariban. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Dah. Hu ini jadi apa? Hu jadi apa? Dia jadi maf'ulun bih. Boleh ya? Dia jadi maf'ul. Ini jadi maf'ul. Sesungguhnya mereka meyakininya. Meyakininya. Ba'idan. Kenapa juga dibaca nasab? Tulis di ruangan komen sila. Silakan. Tulis di ruangan komen. Ba'idan dibaca nasab sebab jadi apa? Sebab jadi apa? Sila tumpah. Dia jadi maf'ul kedua. Dia jadi maf'ul yang kedua. Kenapa jadi maf'ul yang kedua, Ustaz? Kenapa tak jadi na'at? Lebih-lebih disebabkan di dalam ayat kita sebelumnya ada patah perkataan yarawna, yang mana yarawna ini dia masuk zona dan saudaranya, dia akan menasabkan dua maf'ulnya. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Dah, mantap, terbaik. Dah sekarang. Dah sekarang tuan-puan. Tak habis lagi, masuk ke depan. Sengaja saya masuk dulu di tengah supaya tuan-puan nampak, barulah masuk di depan. Di depan ada inna. Innahum yarawnahu. Ba'idah. Dah sekarang tuan-puan. Ada inna di depan.
Kalau ada inna yang mesti kita cari, mana isimnya, mana mana isimnya, mana khobarnya. Dah sekarang tuan-tuan. Baik. Puan Radin Tumina bukan meyakini tapi memandangnya. Ini dia Puan Radin Tumina, ya. Disebabkan ro'a ini dia masuk af'alul qulub, dia lebih disesuaikan, ya, dia lebih disesuaikan difahami dengan meyakini atau menyangka, bukan melihat. Boleh ya Puan Radin Tumina, ya. Disebabkan yarau ini nanti masuk kepada af'alul qulub lebih sesuai dengan meyakini atau menyangka. Dah boleh ya. Walaupun terjemahan asalnya ro'a itu memang melihat, tapi lebih disesuaikan terjemahannya macam. Dah boleh ya. Ini tentang apa tuan-puan? Boleh tuan-puan lihat dalam surah Al-Ma'arij. Boleh tuan-puan lihat dalam surah Al-Ma'arij. Kalau tak silap saya, ini berkenaan dengan apa nama tuan-puan? Berkenaan dengan azab atau apa, atau hari kiamat. Saya tak pasti juga tuan-puan. Cuba tuan-puan lihat dalam surah Al-Ma'arij. Boleh ya? Nanti dirujuk. Dah sekarang. Innahum, sesungguhnya mereka, yarawnahu ba'idan, ya, meyakini atau menyangka bahwasanya itu masih jauh. Dah sekarang tuan. Ada inna, dicari isimnya, dicari khobar. Mana isimnya? Saya tanya. Mana isimnya? Dah. Mana isim daripada inna? Tulis di ruang komen, sila. Puan Radin Tumina kata siksa. Itulah dia. Maknanya dia bukan melihat. Melihat mana boleh ya. Tak sesuai kalau itu diterjemahkan dengan melihat. Apa dia tuan-puan? Mana yang jadi isim inna? Mana yang jadi isim inna? Mana yang jadi isim inna? Yang jadi isim inna hum. Mantap. Kaedahnya apa tuan-puan? Ketika tuan-puan jumpa ada isim ataupun domir yang melekat dengan inna, confirm dia jadi isim. Tak ada yang lain. Ada saja isim yang bersambung dengan inna, yang melekat dengan inna, confirm jadi isimnya. Itu cara mudahnya nak ingat ya. Baik. Jadi hum ini adalah isim. Ini isim inna. Isim inna. Mana khobarnya? Tulis di ruang komen. Mana khobar daripada inna? Tulis di ruang komen silakan. Dah. Sebab semua dah belajar, senang saya. Sebab semua dah belajar, senang saya tanya-tanya, suka hati nak tanya mana. Kalau tak belajar lagi, tak boleh saya tanya. Nanti tuan-puan pening. Ya. Baik. Mana Puan Zainab kata yarawnahu. Ya, Puan Zainab kata yarawnahu. Baik. Yang lain jumlah fi'liyah jadi khobarnya. Puan Azizah, ya, baik. Dah. Puan Anissa, khobar inna bentuk fi'liyah yarawna. Dah, sekarang tu. Dah ya, dah. Mana yang jadi khobar innanya tuan-puan? Masukkan saja semua. Yarawnahu ba'idan. Ini dia. Ustaz, panjang sangat Ustaz. Kenapa sangat-sangat panjang? Tak apa tuan-puan. Disebabkan memang yarau ini tuan-puan, dia menasabkan dua maf'ul. Masukkan semua maf'ul tu. Jadi yang jadi khobarnya itu ini. Sesungguhnya mereka. Apa yang menjelaskannya? Mereka itu menyangka bahawasanya masih jauh. Menyangka, mengira, meyakini azab itu masih jauh. Dah. Boleh tuan-puan ya? Jadi yarawnahu ba'idan menjadi khobar,
Khobarnya khobar jenis jumlah ke atau jenis mufrad? Tulis di ruang komen. Khobarnya khobar jumlah ke atau mufrad? Tulis di ruang komen. Sila. Sila teman. Khobarnya khobar jumlah ke atau mufrad? Jumlah atau mufrad? Jumlah. Kalau khobarnya khobar jumlah, ismiyah atau fi'liyah? Itu selesai masalah kita. Kalau khobarnya khobar jumlah, ismiyah atau fi'liyah? Tulis di ruang komen. Dah. Khobarnya khobar apa? Khobarnya khobar apa tobat? Tulis di ruang komen. Sila. Khobar jumlah apa? Iya. Jumlahnya jumlah fi'liyah. Ada fi'il, ada fa'ilnya. Ya, ada fa'ilnya. Mana fa'ilnya tobat? Fa'ilnya ialah domir. Bersambung dengan domir, dia confirm jadi fa'il. Hu jadi maf'ul, ba'i dan jadi maf'ul. Semua ini tuan-puan, dia dimasukkan dalam satu package. Itulah namanya i'rab mahal. Jumlah yang ada mahal. Jumlah, dia bentuknya jumlah tapi mempunyai tempat mahal i'rab. Itu dia. Dia boleh jadi khobar. Khobar daripada inna. Tak ada masalah. Nanti saya akan tunjukkan kepada tuan-puan, ada jumlah yang ada mahal, ada jumlah yang tak ada mahal. Nanti kita bincang. Jangan risau ya, insyaAllah. Step by step tuan-puan. Dah, tulis di ruangan komen tuan-puan. Dah faham ke belum tuan-puan? Sila tuan-puan. Dah faham ke belum? Tulis tuan-puan. Sila. Tulis di ruangan komen. Sila tuan-puan. Dah faham ke belum tuan-puan? Dah faham ya? Puan Rin Hasan kata sikit-sikit. Tak apa, janji ada sikit. Yang paling penting apa? Yang paling penting tajuk kita hari ini, zona dan saudaranya, dua maf'ulnya. Ya, dua maf'ulnya tu. Dah, minum datang. Baik ya, baik. Ustaz, tulis jumlah mahal dalam bahasa Jawi. Bahasa Jawi. Baik ya. Jumlah mahal. Dah. Baik. Jumlah mahal dalam bahasa Jawi. Dah. Mahal tu tulisannya macam ni. Fi mahal. Ya, fi mahal. Ya. Fi mahal. Ya, fi mahal. Dia adalah fi mahalli. Sekejap. Dia menjadi khobar, maka fi mahalli raf. Ya, fi mahalli raf'in. Dah. Baik. Ini dia. Jadi jumlah ini tuan-puan, dia dimasukkan dalam package. Package-nya package apa? Mahalli rafa. Ditempatkan dalam tempat rafa. Kenapa ditempatkan dalam tempat rafa? Sebab dia menjadi khobar inna. Khobar inna selepas-lepasnya selalunya apa? Dia adalah masuk dibaca rafa. Isim khobar inna tu rafa tu. Tak ada ceritanya khobar inna tu nasab, tak ada ceritanya khobar inna tu jar. Tak ada ceritanya. Dah ya, baik. Ya, baik. Ustaz, selepas zona dua maf'ul itu mesti berdekatan kah? Tak ada ke tak yang berkejauhan kedudukannya? Ada. Ya, nanti saya tunjukkan yang berkejauhan. Ya, yang berkejauhan ada juga tuan. Tapi nanti ada masanya. Maksudnya kita bincang yang dekat-dekat dulu. Nanti kalau jauh tuan-puan pening nanti. Sebab dia dipisahkan dengan dipisahkan dengan haraf ja, dipisahkan dengan yang lain ya. Ada namanya banyak lagi tuan-puan. Kita bincang yang mudah-mudah dulu ya. Kita bincang yang mudah-mudah dulu. Baik. Jadi fi mahalli rafa, dia menjadi khobar inna ya.
Sekarang kita teruskan. Dah. Wa narahu qariban. Wa narahu qariban. Dah. Wa narahu qariban. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Wa narahu, ini ada tanda panjang nih tuan-tuan ya. Wa narahu qariban. Dah, sekarang narahu dah berubah patah perkataannya. Tadi yarawna, sekarang naro. Ya, naro. Kalau naro tuan-tuan, maknanya ada nun di depan. Ada nun di depan. Kalau ada nun di depan tuan-tuan, ya, kalau ada nun di depan, hujung tak ada bersambung dengan domir apapun. Tak ada bersambung dengan domir alif, tak ada bersambung dengan domir waw, tak ada bersambung dengan domir ya. Ketika tak ada bersambung dengan domir, maknanya apa? Domirnya domir nampak ke atau tak nampak? Tulis tuan-tuan. Kalau tak bersambung dengan domir nanti, tak ada nampak domir, maka yang jadi fa'il domir mustatir ke atau domir baris? Domir nampak ke atau tak nampak? Silat. Kaedahnya. Kaedahnya tuan. Dah, silat. Domir nampak ke atau tak nampak? Kalau tak bersambung dengan domir di ujung. Mestilah apa? Mestilah mustatir. Dah. Mestilah mustatir. Nah, sekarang tuan. Habis itu Ustaz, nun yang ada di depannya apa nih? Ini huruf mudhara'ah. Ini huruf yang menjadi tanda kalau dia fi'il mudhari'. Ya, ini huruf yang menjadi tanda dia fi'il mudhari'. Jangan sekali-sekali tuan-puan sebut nun yang ada di depan ini domir. Jangan sekali-sekali. Tak ada cerita domir di depan, tak ada cerita. Domir di pangkal fi'il, tak ada cerita. Domir itu mestilah di hujung fi'il. Boleh ya? Maknanya domirnya domir mustatir. Apa domir yang ada di dalam fi'il nara? Tulis di ruang komen. Ada nun huruf mudhara'ahnya. Maknanya domir yang sesuai dengan patah perkataan nara. Apa tuan-puan? Apa? Ya. Ya. Naro ini yang sesuai ialah nahnu. Ya. Dia adalah patah perkataan naro, nahnu. Ya, kami, nahnu. Baik. Fokus, ambil perhatian tuan. Dan kami melihatnya. Wa narohu. Dan kami meyakininya. Melihat pula. Dan kami meyakininya. Dah. Sekarang saya nak tuan-puan i'rabkan. Hu jadi apa dalam ayat? Qariban jadi apa dalam ayat? Tulis di ruang komen. Tuan-puan dah pandai? Sila. Tulis tuan-puan, sila. Tulis di ruang komen, sila. Hu jadi apa dalam ayat? Qariban jadi apa dalam ayat? Tulis di ruang komen, sila. Sila tuan-puan. Sila tuan-puan. Ya. Baik. Tulis di ruang komen. Hu jadi apa? Naro jadi apa? Sila tuan-tuan. Baik ya. Dah, mantap. Dua-duanya apa tuan-puan? Dua-duanya menjadi maf'ulun bih. Ini jadi maf'ulun bih. Kenapa jadi maf'ulun bih dua-dua? Memang disebabkan ada kalimah naro. Ro'a. Asalnya ro'a. Berubah fi'il mudhari' jadi naro. Ya. Sebabkan dia domirnya berganti, maka bentuknya berganti. Hu jadi maf'ulun bih.
Qariban juga menjadi maf'ulun bih yang kedua. Boleh ya? Dia tak susah mana tu. Mana susah? Tak ada susah. Itulah sebabnya kenapa ada dua maf'ul. Ya memang itulah sifatnya. Itulah amalan daripada zona dan saudara-saudaranya. Dah ya? Dah, mantap tuan-puan. Terbaik tulis di ruangan komen tuan-puan. Jelas tak jelas? Sila. Ya, tulis di ruangan komen. Dah, sila tuan-puan. Dah, jelas ya? Dah, jelas. Sekarang kita masuk lagi. Contoh yang lain. Dah, contoh yang lain. Fokus, ambil perhatian. Dah, contoh yang lain. Dah ya, fokus tuan. Wa ma azunnu. Wa ma azunnu. Wa ma azunnu. Ya. Wa ma azunnu, tuan-puan boleh buka surah Al-Kahfi ayat 36. Ya. As-sa'ata. Ya. As-sa'ata qa'imah. Ya. As-sa'ata qa'imah. Qa'imah. Fokus tuan-puan. Ya. Fokus tuan-puan. Dan aku mengira, ya, wa ma azunnu. Ya, wa ma azunnu, kalau tuan-puan tengok pemahaman ayatnya, ya baik. Dan aku mengira bahwasanya kiamat itu tak datang. Itu pemahaman ayatnya lah. Kenapa dinegatifkan? Kenapa dinegatifkan pemahaman ayatnya? Dan aku mengira bahwasanya kiamat itu tidak akan datang. Kenapa ada tidak akan datang itu? Disebabkan ada wama di sini. Ini manafi, ya. Ma ini adalah manafi. Dah, fokus dong. Baik. Dah, sekarang tuan-tuan. Saya terus saja tanya kepada tuan-tuan. Azunnu adalah fi'il, mengira. Mana jadi fa'il? Tulis di ruang komen. Tuan-puan dah pandai. Ya. Dah, tulis di ruang komen. Tuan-puan dah pandai. Azunnu. Dah. Dia adalah fi'il, mengira. Kalau dia fa'il, mana yang jadi fa'il? Tulis di ruang komen sila. Dah, baik. Ustaz, kalau fa'il itu ada dua maf'ul, boleh tak dimasukkan dengan zona dan saudara-saudaranya? Baik. Sebenarnya tuan-puan, ya, kalau ada fa'il itu dua maf'ul, boleh tak dimasukkan dengan zona dan saudara-saudaranya? Dilihat dulu sebenarnya. Asalnya mubtada' dan khobar ke tak? Kalau asalnya mubtada' dan khobar, boleh masuk zona dan saudaranya. Tapi kalau tak masuk mubtada' dan khobar, asalnya dia hanya fi'il biasa saja. Dah, boleh ya? Apa dia? Mustatir ana. Baik. Mustatir ana. Dah, sekarang tuan-puan. Kenapa tuan-puan sebut mustatir? Kenapa tuan-puan sebut domirnya tak nampak? Kenapa tak tuan-puan sebut domirnya nampak? Kan ada A di sini. Kenapa tak tuan-puan sebut domir nampak? Kenapa? Dah. Kenapa? Kenapa tuan-puan? Dah. Kenapa? Kenapa tuan-puan sebut domirnya mustatir? Padahal ada A di depannya. Kenapa disebut kaedahnya itu masuk domir mustatir? Kenapa? Dah. Sebab memang tak ada domir di hujung fi'il. Betul, Puan? Puan Rosila, Puan Fahria. Tak ada domir.
Tak ada domir bersambung dengan fi'il. Dah. Boleh ya? Baik. Dah. Sekarang tuan-puan fokus ambil perhatian. Ketika tak ada domir bersambung dengan fi'il, maknanya kan domirnya mustatir. Dan tak ada jumpa. Tak ada jumpa mana-mana isim yang berbaris, mana-mana isim yang di i'rab rafa' tak ada jumpa dalam ayat. Kalau tak ada yang macam tu, confirm mustatir. Confirm kita sebut dia mustatir. Itu kaedah. Ya, itu kaedah yang mesti tuan-puan faham. Ada bersambung dengan domir, domir itu yang jadi fa'il. Ketika tak ada bersambung dengan domir, tengok dulu dalam ayat, ada tak yang rofa? Tak ada. Kalau tak ada yang rofa, maka domir mustatir yang jadi fa'il. Apa domir mustatir daripada azunnu? Ada ana di dalam. Kenapa ana? Sebab huruf mudhara'ahnya ada hamzah. Boleh ya? Dah. As-sa'ata, kiamat. Qaimatan, datang. Dah. As-sa'ata dibaca nasab, qaimatan dibaca nasab. I'rabnya dalam ayat jadi apa? Tulis di ruang. As-sa'ata jadi maf'ul, qaimatan as-sa'ata jadi maf'ul. As-sa'ata dibaca nasab, qaimatan dibaca nasab. Dua-duanya jadi apa di dalam ayat? Tulis di ruang komen. Sila tu. Ini dalam surah Al-Kahfi ayat 36. Ya, dalam surah Al-Kahfi ayat 36. Dah ya. Boleh ya. Jadi apa tuan-puan? Dua-dua jadi maf'ulun bih. Apa alasannya tuan-puan sebut dua-dua ini menjadi maf'ulun bih? Kenapa ini boleh ada dua maf'ulun bih? Tulis di ruang komen. Sila. Kenapa ada dua maf'ulun bih di dalam ayat kita? Dah. Apa sebabnya? Apa alasannya? Maf'ulun bih boleh ada dua di dalam ayat. Tulis di ruang komen. Apa sebabnya? Ya. Ada azunnu di sini. Ini kan azunnu, ini kan mengira. Mengira masuk kepada zonna. Ini zonna ni asalnya. Zonna yazunnu. Zonna yazunnu, azunnu sama saja. Tazunnu, nazunnu, nak tuan-puan rubah kepada apa tasrifnya boleh. Janji dia sama. Azunnu mengira. Boleh ya? Boleh tuan-puan ya? Boleh tuan-puan ya? Dah. Saya rasa tuan-puan dah pandai. Saya rasa tuan-puan dah pandai. Ya, saya rasa tuan-puan dah pandai. Dah. Baik. Dah. Sekarang. Dah. Fokus ambil perhatian tuan-puan. Baik. Dah. Satu lagi yang terakhir. Ini kan berkenaan dengan af'alul qulub. Ini selalu yang kita jumpa apa? Af'alul qulub. Berkenaan dengan hati. Macam mana dengan af'alul tahwil? Yang merubah. Ya, baik. Af'alul tahwil. Dah, fokus tu. Af'alul tahwil. Ya. Fokus, ambil perhatian tu. Misalnya dalam ayat ya, waja'alna, ya, waja'alna al-laila, waja'alna al-laila libasa, waja'alna al-laila libasa. Dah, fokus tuan-puan ya. Dah. Kita masuk pada surah An-Naba. Sekejap tuan-puan ya. Kita masuk pada surah An-Naba. Ya, kita masuk pada surah An-Naba tuan-puan. Fokus ambil perhatian. Waja'alnal laila libasa.
Nih baik, fokus ambil perhatian. Di dalam ayat kita tuan-puan, waja'alna laila libasa. Sekarang saya nak tuan-puan yang i'rabkan sendiri. Saya tanya tuan-puan, tuan-puan yang i'rab sendiri. Baik. Af'alul qulub. Af'alul qulub. Itu dia, Puan Zainab ya. Af'alul qulub. Sekarang tuan-puan. Waja'alna laila libas. Libasa pakaian. Laila malam. Sekarang tuan-puan fokus. Wa ini tuan-puan. Wa ini tuan-puan. Wa ini tuan-puan. Waja'alna laila libas. Sekarang tuan-puan. Wa isim fa'il haraf tuan-puan, tulis di ruang komen. Wa isim fa'il haraf. Wa isim fa'il atau haraf. Wa isim fa'il atau haraf. Confirm dia adalah haraf. Dia adalah harfun. Dia adalah harfun tuan-puan ya, baik. Wa ja'alna laila libas. Dia adalah haraf. Baik. Ja'alna tuan-puan. Fi'il ke isim ke haraf, tulis tuan-puan. Tuan-puan dah pandai lah, ya. Tuan-puan dah pandai. Ja'alna isim fi'il atau haraf. Isim fi'il atau haraf, dia adalah fi'il. Mantap. Dia adalah fi'il. Fi'il madi mudhari atau amal tuan. Madi mudhari atau amal. Dia masuk fi'il apa? Dia masuk fi'il apa? Dia masuk fi'il madi. Apa alasan kita menyebutkan dia fi'il madi tuan-puan? Disebabkan di depannya tak ada hamzah, tak ada nun, tak ada ya, tak ada ta. Boleh ya? Itu sudah menjadi alasan kalau dia adalah fi'il madi. Baik. Kalau ini fi'il madi, ja'ala, asalnya ja'ala. Asalnya ja'ala. Baik. Kalau ini fi'il madi, saya nak tanya tuan-puan, maklum ke majhul? Sila. Tuan-puan dah pandai. Ja'ala asalnya. Ja'ala asalnya. Maklum ke atau majhul? Maklum ke atau majhul? Maklum. Baik. Maklum. Apa alasannya tuan-puan jawab dia fi'il maklum? Tulis di ruang komen. Saya tak bagi terjemahan. Kenapa tuan-puan sebut ja'ala asalnya ini? Dia fi'ilnya fi'il maklum. Aktif. Kenapa? Kenapa tuan-puan? Apa sebabnya kita sebut dia fi'ilnya fi'il maklum? Apa? Sebab dari barisnya. Fathah. Kalau dia majhul, mestilah dhammah awaluhu. Mestilah diawali dengan dhammah. Dan dua terakhir akan kasrah. Ju'ila. Ju'ila. Kalau ju'ila fi'ilnya, barulah dia majhul. Betul ya? Itu kaedah nak tahu dia maklum atau majhul. Dhammah awaluhu, kalau dhammah awaluhu, dhammah di awalnya, dia adalah fi'il majhul. Ditambah lagi kasrah, ya, dia berbaris kasrah qabla al-akhir. Sebelum yang haraf terakhirnya berbaris kasrah. Itu nanti disebut fi'il majhul. Boleh ya? Kalau ini fi'il maklum, tuan-tuan. Nak cari fa'il atau naib fa'il? Kalau ini fi'il maklum, cari fa'il naib fa'il. Mana?
Kalau dia fi'il ma'lum, cari tahu fa'il, naib fa'il. Fa'il, Puan Anissa. Mantap. Puan Siti Rahayu. Puan Maslina. Puan Rin Hasan. Mantap. Ini dia. Cari fa'il. Kalau dicari tahu fa'il, mana yang jadi fa'il? Tulis di ruang komen. Kenapa pula saya tulis di situ, tuan-tuan? Kenapa pula lah saya tulis di sini? Nah, kalau tuan-tuan sebut dicari tahu fa'il, mana fa'ilnya? Sila. Tulis di ruang komen. Tulis, tuan-tuan. Oke. Yang jadi fa'ilnya na. Nah, kalau na yang jadi fa'il, kalau na ini jadi fa'il, jenisnya fa'il zohir ke fa'il domir? Tulis tuh. Saya tanya semua apa yang dah kita belajar, supaya tuan tahu nanti kalau cucu tuan tanya, kenapa Oma, kenapa Opa ini boleh jadi fa'il? Sebab ini jenis fa'il apa tuan? Dah. Zohir atau domir? Zohir atau domir? Domir, Puan Supiah. Ya bukan zohir. Kalau fa'ilnya fa'il zohir, bentuknya bentuk isim nanti. Isim biasa. Domir atau zohir? Jelas-jelas domir. Ini domir. Domir yang bersambung dengan fi'il. Boleh ya? Jangan kata na ini bukan domir. Na itu domir, tuan. Namanya domir rofa. Domir rofa mutaharrik. Ya. Kalau fa'il zohir macam ni. Contoh. Supaya nampak jelas. Supaya tuan tak terkeliru. Qala Allah ta'ala. Qala Nabi. Qala Nabi. Ya. Qala Nabi. Baik. Qala berkata. Siapa yang berkata? Nabiyu. Nabi yang berkata. Kenapa Nabi kita jadikan fa'il? Dia rofa' di sini. Maka ketika fa'ilnya bentuknya isim biasa macam ni, itulah yang disebut zohir. Tapi kalau bentuknya macam ni, itu disebut dengan domir. Boleh ya? Dah, tak ada masalah di sini. Baik. Ini fa'il, ini fa'il. Baik. Mana maf'ulnya di dalam ayat? Tulis di ruang komen. Mana maf'ulnya di dalam ayat? Tulis di ruangan komen sila. Dah. Waja'alna laila libasa. Dah. Mana maf'ulnya di dalam ayat? Tulis di ruangan komen sila. Mana yang jadi maf'ul dalam ayat? Mana yang jadi maf'ul dalam ayat? Tulis di ruang komen. Dah. Sila. Mana yang jadi maf'ul dalam ayat, tuan-puan sila? Dah. Mana yang paling pasti Laila mesti jadi maf'ul. Ini mesti jadi maf'ul. Waja'alna, dan kami jadikan Laila malam, dan kami jadikan malam libasan, pakaian. Dah. Sekarang tuan-puan. Ja'alna, asalnya ja'ala. Ja'ala dia masuk zona dan saudaranya. Kalau dia masuk zona dan saudaranya, bermakna apa? Libasan pun termasuk kepada maf'ulun bih. Maf'ulun bih ini maf'ulun bih yang kedua. Dah. Boleh ya? Dia masuk menjadi maf'ulun bih juga. Apa sebab? Ada ja'ala di sini. Al-laila jadi maf'ul yang pertama, libasan menjadi maf'ul yang kedua. Dah, boleh ya? Baik. Kalau libasan menjadi hal, boleh ke Ustaz? Lebih tepatnya dia jadi maf'ul yang kedua. Itulah kita mesti tahunya apa? Ja'ala itu masuk zona dan saudaranya. Boleh ya? Baik.
Dah tuan-puan, terakhir. Terakhir sebelum kita tutup kelas. Terakhir. Ya. Oke, tuan-puan ambil perhatian. Dah. Terakhir tuan-puan daripada saya. Alam yajid. Alam yajid. Alam yajid. Ka. Alam yajid ka yatiman. Yatiman. Ya. Yatiman. Alam yajid ka yatiman fa'awa. Ya, fa'awa tuan-tuan ya. Nah, fokus ambil perhatian. Kita masuk pada surah Ad-Duha. Ya, masuk pada surah Ad-Duha. Sekejap tuan-tuan ya. Baik. Fokus ambil perhatian tuan-tuan. Ya. Alam yajid ka yatiman fa'awa. Dah ya. Alam. Bukankah. Ya. Alam. Ketika ini sebenarnya adakah tuan-tuan? Dah adakah. Lam di sini lam nafi. Ini lam nafi. Baik. Lam ya, lamnya lam apa? Lamnya ialah lam nafi. Dah baik. Lam nafi tu. Terjemahnya tidak. Dah. Maka ketika bersatu alam, maka terjemahan yang paling betulnya tidakkah. Tidakkah, bukankah, sama saja. Dah. Bukankah. Ya, itu asalnya. Dan juga lam. Alam, dan juga lam. Nah, sekarang tuan-tuan, yajid. Dah. Alam yajid ka yatiman fa'awa. Nah, yajid, saya tanya kepada tuan-tuan. Yajid ini isim atau fi'il tuan-tuan? Itu saya tanya dulu. Yajid, isim atau fi'il sebenarnya ni? Dah. Isim atau fi'il tuan-tuan? Isim atau fi'il? Dah. Isim atau fi'il? Isim atau fi'il? Tulis di bawah. Dia adalah apa? Fi'il. Apa alasannya tuan-puan sebut dia fi'il? Kenapa bukan isim? Apa sebabnya? Yang paling jelas nampak tandanya dia fi'il apa tuan-puan? Dah. Apa tanda? Tanda yang paling jelas kalau dia fi'il. Tanda yang paling jelas kalau dia fi'il apa? Ada ya. Ada tanda jazam. Itu yang betul. Baris mati tanda jazam inilah yang jadi tanda dia fi'il. Isim sampai hari kiamat tak apa tuan. Sampai hari kiamat dia tak akan ada yang berbaris mati di hujung. Dah ya. Kalau tuan-puan jumpa ada patah perkataan hujung baris mati, bukan isim. Tak ada cerita dia isim. Dia adalah fi'il. Baik. Kalau dia fi'il madi mudhari'. Kalau dia fi'il madi atau mudhari'. Dah. Kalau dia fi'il madi atau mudhari', mudhari'. Mantap. Kenapa mudhari' ada ya di depan? Nampak tuan-puan? Ada ya di depan. Dah, sekarang kalau dia mudhari', kalau dia fi'il mudhari', dibaca rafa' ke, dibaca nasab ke, dibaca jazam? Tulis di ruang komen. Ada ke fi'il mudhari' dibaca rafa', dibaca nasab, dibaca jazam? Ada. Sebab kita dah bincang fi'il mudhari' itu ada juga yang berubah-ubah hujung. Kadang-kadang dibaca rafa', kadang-kadang dibaca nasab, kadang-kadang dibaca jazam. Dah, sila. Yajid mudhari'. Kalau dia mudhari' tuan-puan, kalau dia mudhari' rafa' ke, nasab ke, jazam. Jazam.
Apa tanda jazamnya? Inilah baris mati. Kenapa dibaca jazam? Tulis di ruang komen. Apa sebab dia dibaca jazam? Tulis di ruang komen. Dah. Apa sebab dia dibaca jazam? Kenapa yajid itu dibaca jazam? Kenapa? Kenapa? Sebab ada amil jazam lam. Betul. Mantap. Kan kita dah katakan, kenapa sirap Bandung itu berwarna pink? Sebab masuk warna pink. Sebab masuk sirap campur apa tak tahu saya lupa. Kenapa teh itu berwarna merah? Sebab masuk teh, air berubah jadi warna merah. Kenapa yajid ini dibaca jazam? Sebab ada amil jazam. Ini amil. Amil itulah yang akan menyebabkan perubahan. Ya, itu dia. Lam lama, la nahi, lam amar, izmaman mahma. Banyak lagi ke hujung tu. Itu amil jazam. Boleh ya? Ada lam di sini. Lam, lam nafi. Dia haraf nafi ya, haraf jazam. Baik. Dia termasuk amil jazam. Dah. Maka fi'il mudhari akan jazam. Ka, engkau. Bukankah dia mendapati engkau di dalam ayat jadi apa? Tulis tu. Ka dalam ayat jadi apa? Tulis di ruang komen. Dah. Tulis di ruang komen. Tulis di ruang komen. Sila. Ka jadi apa? Ka jadi apa? Celah mana pula jadi fa'il? Dah. Sekarang. Fi'il mudhari. Kita ulang. Dah. Fi'il mudhari. Okey, so. Fi'il mudhari dhamir di hujungnya cuma 3. Alif, waw, ya. Ada tak ka saya tulis tu? Tak ada. Tak ada ka di sini. Maknanya kalau bukan alif, kalau bukan waw, kalau bukan ya di antara di hujung fi'il mudhari, dia bukan jadi fa'il. Bukan itu fa'ilnya. Ada 3 ni saja. Alif, waw, ya. Alif, waw, ya. Semua ini domir. Domir yang jadi fa'il ketika bersambung dengan fi'il mudhari. Sekarang ka yang ada. Kalau ka yang ada tuan-tuan, dia juga domir, maka ka ini jadi apa? Ya. Tak apa Puan Rin Hasan, biasa. Kita kalau silap nanti lebih ingat lagi. Oh iya, saya pernah silap, saya lebih ingat lagi. Dah, sekarang ka ini jadi apa? Maf'ulun bih. Maf'ulun bih jenis domir. Ada domir yang jadi maf'ulun bih. Tak ada masalah. Ya. Yang jadi fa'il kan domir mustatir. Ini di sini kan ada waw. Ada ya di depan. Maka dia domir mustatir. Fa'ilnya domir mustatir. Bukankah dia mendapati engkau? Siapa yang didapati? Engkau itulah. Siapa itu engkau? Di dalam ayat rujuk kepada Nabi Muhammad SAW. Siapa dia yang mendapati? Ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukankah Allah mendapati engkau yatiman? Yatiman di dalam ayat jadi apa? Tulis di ruangan komen. Terakhir silakan. Yatiman di dalam ayat jadi apa? Yatiman dalam ayat dia jadi apa? Tulis di ruang komen. Dia juga jadi maf'ulun.
Kenapa jadi maf'ulun bi yang kedua? Zonna tak ada ustaz, ro'a tak ada ustaz, ja'ala tak ada. Kenapa pula jadi maf'ulun bi yang kedua? Ada wajada di sini. Wajada. Wajada yajidu. Ini lah ni. Wajada yajidu. Boleh ya? Itu dia. Jadi yajid ini juga masuk kepada zonna dan saudara-saudara. Dah kawan ya, habis berkenaan dengan zonna dan saudara-saudaranya. Saya cuma nak menunjukkan kepada tuan-puan bahawasanya ada fi'il yang masuk kepada mubtada' dan khobar yang akan merubahnya menjadi maf'ul dua-duanya. Maknanya dua-duanya akan dibaca nasab. Dah. Boleh ya? Itu saja matlamat kelas saya tuan-puan untuk tajuk zonna dan saudara-saudaranya. Untuk lebih dalamnya lagi, boleh tuan-puan lihat dalam YouTube yang lain. Boleh ya? Untuk pengkajian lebih dalam tuan-puan, mungkin bukan bersama saya, ada lagi pakar yang akan menjelaskannya. Saya hanya kaedah asas sahaja. Boleh tuan-puan ya? InsyaAllah pertemuan seterusnya kita akan masuk kepada isim-isim mabni. Ada isim mausul, ada isim isyarah, ada isim dhamir. Nanti kita akan bincang semua. Kita akan tengok nanti isim mausul jadi mubtada, isim isyarah jadi mubtada. Boleh ke? Boleh rupanya. Nanti kita bincang. InsyaAllah hari Selasa tuan-puan ya. Terima kasih tuan-puan atas ikut serta tuan-puan. Kalau ada silap dan salah dari saya, mohon dimaafkan tuan-puan ya. Manusia biasa tuan-puan. Sama-sama kita belajar tuan-puan ya. Terima kasih. Semoga bermanfaat untuk tuan-puan semua, lebih-lebih ketika membaca ayat Al-Quran. Saya tutup kelas kita tuan-puan dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.